Assalamualaikum dan salam sejahtera. So pada video kali ini saya nak kongsikan bagaimana kita nak memulakan Microsoft Teams, create class dan invite pelajar dan teacher dalam team kita. Baik, langkah pertama kita pergi kepada microsoft.com. Okay, kemudian kita boleh sign in dengan menggunakan email jabatan. Pada siapa yang tak ada account lagi, boleh sign up for free. So kita sign in terus. Baik, ini username saya menggunakan akaun jabatan. So sebelum ni saya dah login, so saya klik terus saja. Okay. Okay, enter password. Okay, sign in. Okay, teruskan. Okay, anda akan dibawa ke sini. So anda akan diberi dua pilihan, sama ada anda nak gunakan Windows apps, kita kena install, ataupun kita nak menggunakan web apps. So pada kali ini saya nak gunakan web apps, tapi kalau kita dah masuk nanti dalam web apps, kita pun boleh download Windows app lah kalau kita nak tukar. So saya tunjukkan dengan menggunakan web apps. Okay, kita akan dibawa ke paparan Microsoft Teams. Alright, bahagian kiri ni ada dia punya dia punya tools dia, dia punya link dia lah. Okay, kemudian di bahagian atas ni ada kita punya account lah. Okay. Alright, di sini nanti kalau kita nak tukar kepada desktop apps, so kita boleh create di sini lah. Baik. Okay, jom kita mulakan macam mana kita nak create a team. Okay, so di sini ada button untuk create a team, ataupun kita join team lain, ataupun kita nak buat create menggunakan code lah. So saya nak tunjuk macam mana nak gunakan create a team. Okay, klik sini. Okay, ada empat pilihan, sama ada kita nak buat kelas, ataupun kita nak buat kerja berkumpulan. Okay, ataupun kita nak wujudkan staff jabatan, ataupun staff pengurusan, ataupun kita nak buat team, ataupun untuk club, ataupun aktiviti-aktiviti luar lah, persatuan ke. Okay, so untuk kelas kita klik di sini. Okay, saya namakan dia. Right, isi dia punya description. Right, di situ. So kemudian kita klik pada next. Okay, baik, selesai. Dan kita akan diminta untuk add people lah. So ada dua, satu student dan teacher. Okay, contohnya saya nak panggil satu pelajar, contoh nak invite lah pelajar. Okay, kita add. Dan kita boleh jugalah add teacher lah, untuk pembantu kelas ke, pembantu pencara, pencara pembantu. So boleh add di sini lah. So okay, itu sebagai contoh. So kita close. Alright, kita ada kelas di sini, dan ini paparan hadapan kelas. So kat sini kita boleh ada fungsi untuk kita conversation lah, kata kita nak chat lah. Okay, kalau kita nak mention pelajar, kita boleh mention pelajar lah di situ. Kalau tak nak pun tak apa. Alright, kemudian di bahagian sini, so kita nampak maklumat kelas ada dua members, private. Kemudian kita pergi kepada go to member. Right, so owner ada satu, saya sendirilah. Ok,
okay, sebagai owner di sini. Kemudian kita tengok member dalam kelas tu, okay, seorang pelajar baru, seorang pelajar. Right, kita pun di sini ada fungsi untuk mute, okay, mute pelajar. Kalau seorang lah, kalau ada ramai kita boleh mute students, okay. Okay, role dia sebagai member saja. Dan kita boleh tukar lah kalau kita nak tukar sebagai owner ke. So setakat ni pelajar saja. So bila kita roll over pada nama pelajar, so dia akan nampak lah makluman pelajar tu. Right. Dan di bawah ni ada chat, email, kita nak organize. Dan kita boleh buat video call, audio call. Dan kita boleh, kat sini kita boleh message lah. Okay, contoh. Alright. Kemudian kita boleh remove pelajar ni lah. Okay. Dan kalau kita nak tambah lagi, kita ada button kat sini, add member lagi lah. So kita boleh add member lagi. Right. Baik, selain daripada itu, kita boleh klik more option di sini. Dan kita juga boleh ada option untuk get a link to team. Maksudnya kita nak bagi team kita link to dia orang join dengan menggunakan link lah. Okay, kita boleh copy dan kita boleh share kepada pelajar-pelajar kita ataupun kawan-kawan untuk dalam team lah. Right. Baik, selain daripada get link, kita juga boleh menggunakan code . So kita kena pergi pada manage team dan kita pergi pada setting. Okay, di bawah ni ada team code. So kita boleh generate code ni. So nanti code ni kita boleh copy dan kita share lah kepada kepada ahli team lah untuk dia join lah dengan menggunakan code ni lah. So nanti akan masuk dalam Microsoft Team dan gunakan code ni untuk dia join team lah. Baik. Baik, setakat tu saja yang saya boleh kongsikan untuk kali ni. Bagaimana kita nak create kelas dan kita nak invite pelajar. So video akan datang, saya akan tunjukkan bagaimana kita nak uruskan kelas . Macam mana kita nak masukkan nota, macam mana kita nak buat channel, okay, macam mana kita nak buat quiz. So jumpa lagi. Jika anda suka video ni, anda boleh like, share dan subscribe untuk tidak ketinggalan video-video yang akan datang. Selamat mencuba. Jumpa lagi. Assalamualaikum.